Pengerusi DAP Lim Guan Eng telah membidas UMNO kerana memutarbelitkan fakta dan angka mengenai peranan parti itu dalam kerajaan Pakatan Harapan dalam usaha memenangi pilihan raya umum ke-15 akan datang. Bekas Menteri Kewangan itu menyangkal dakwaan Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob bahawa DAP mendominasi kerajaan Pakatan Harapan sambil menegaskan hanya 6 daripada 29 menteri dalam jemaah menteri PH adalah daripada parti itu. Lim berkata satu lagi naratif palsu UMNO ialah dakwaan bahawa DAP menolak subsidi atau bantuan kewangan terus. Beliau juga berkata bekas Menteri Pengangkutan Lok Siu Fok yang kini Setiausaha Agung DAP telah mencadangkan pembayaran balik RM555 juta kepada Lembaga Tabung Angkatan Tentera yang telah dibelanjakan untuk mengambil alih konsesi sistem penguatkuasaan otomatik bagi kesalahan memandu mengikut arahan kerajaan 2014. Lim berkata DAP juga telah memulakan pengurangan tol sebanyak 18% untuk lebuh raya utara selatan sebagai langkah pertama ke arah pemansuhan sepenuhnya tol plus menjelang akhir 2022.